بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يسر ولا تعسر اللهم تمننا بالخير Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. alihi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum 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 warahmatullahi wabarakatuh. ada warahmatullahi wabarakatuh. 7 ni Iaitu masalah warahmatullahi yakunu lil musyrikin warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ayat tujuh ini uh, sahabat semua iaitu Allah tak setuju kita ada ahdun. Ha? Kaifa yakunu lil musyikin bagaimana mungkin orang musyrikin itu boleh ada keterikatan. Ahdun di situ maksudnya ada hubungan keterikatan sehingga Keterikatan itu membataskan Tauhid ataupun me, menyaingi pun tak boleh. Apa lagi membataskan? Membayangi Tauhid pun tak boleh. Mengaburi Tauhid pun tak boleh. Itu sahabat benda paling penting kita kena jaga iman kita. Saya nak sebut awal-awal lah. dalam, dalam era kita ni kalau sahabat nak ambil pendapat ulama' itu uh, fatwa-fatwa zaman kini lagi-lagi. Kalau sahabat nak ambil ada ulama ni kata macam ni, ulama ni kata ni, orang ni kata begini, hujah begini begini. Aa, saya tak tak mau komen. Tak mau komen. Tetapi panduannya sebelum kita nak pilih pendapat mana-mana yang diberi oleh ulama yang ada para mufti ke apa semua sekali contohlah mufti Singapura semalam ke bila ada memberitahu menggalakkan orang Islam ni makan daging makmal. Sedangkan dalam khutbah kita sebelum ni saya dah bincang. Nah, ha? Daging makmal ni dia akan mematikan fitrah. Sebab dia bukan melalui proses alami yang dit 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 diternak dan di dibiak secara alami. Dia akan mematikan fitrah kita. Jadi dari segi hukum, kalau kita bercakap sekadar hukum, kalau selagi benda itu halal, okeylah. Tetapi ruang syubhah tu besar. Kerana dia boleh dibentuk dari apa jua unsur binatang yang ada uh, DNA daging. Kemudian benda tu boleh dibiarkan secara makmal. Jadi yang tu tuan-tuan sekalian saya nak cerita tu contoh. Jadi dalam dunia hari ini saya nak maklum kepada sahabat semua. Sebelum kita nak pilih apa-apa pendapat atau pandangan yang diberi oleh sesiapa sekalipun, kita mesti ada usul usul akidah kita. Tunjang kita. Lepas tu sahabat nak pilih mana-mana itu terus. Orang sah sahabat dengan Allah. Saya tak pergi ke situ. Saya tak akan kata. Tak boleh. Ini boleh. Ini tak boleh. Saya tak ada autoriti. Cuma saya boleh bagi tahu usulnya sahaja. Ya. Insya Allah sebab dalam dunia ini kita nak jaga akidah kita. Nanti kalau mati bertemu Allah. Kita harap mati dalam keadaan bertauhid. Dan sedikit pun tauhid kita itu Harapnya tidak dikaburi, dibayangi, dilindungi, ditutupi, dikelabui oleh unsur-unsur syirik kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi kita sekarang ni pada ayat tujuh, sahabat semua. Baik, ayat 7, boleh ya? Okay, jadi ayat ni saya sensela lah, sahabat semua boleh tengok sendiri. Cuma di bawah perkara yang kita tak sepatutnya terikat ialah kita bincang soal at-tarikh iaitu uh, menggunakan uh, proses penjadualan pentarikhan itu uh, mengikut cara sejarah orang mereka. Uh, jadi lagi-lagi tarikh yang kita guna sekarang ni tarikh Masihi Tarikh Masihi iaitu yang kononnya dikatakan 25 Disember itu tarikh kelahiran Nabi Isa. Itu pun dipertikaikan. Ha, ada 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 lah mengatakan itu sebenarnya tipu. Tak apalah itu cerita sahabat kaji lah. Sahabat kaji. Saya nak pergi yang lebih basic. Sama ada dia betul ke, dia tak betul ke. Yang penting benda tu Allah dah nasah. Allah dah bagi kat kita tarikh kita sendiri, agama kita sendiri. Satu benda yang kita kena sedar. Tidak menggunakan tarikh-tarikh Islam ini menjadikan hati kita seperti tak sense. Ya, tidak ada sentuhan kepada urutan masa yang akan berlaku dalam setahun. Jadi sebab itu nilai-nilai jadual kita, nilai sejarah kita, apa ni tarikh kita atau takwim kita lebih bersifat nilai nilai uh, nilai dunia nilai dunia sehingga kita cuba sahabat cuba sahabat perhatikan takwim masihi kita tak rasa dia mengikat atau mendekatkan kita dengan agama Islam kita tak rasa tetapi kalau takwim hijri dia mendekatkan kita dengan Islam sebab bila kita sebut eh huh? Muharram atau dia tuan-tuan sekalian kita sebut bulan Muharram. Kita pun faham. Oh ini bulan haram perang ini. Oh, Jadi dia ada hukum di situ. Okey kita sebut sebelum tu Zul uh, Qaedah ataupun Zul Hijjah. Oh ini bulan tidak berperang dan bulan untuk menunaikan haji. Bila sebut kata Ramadan, Rajab. Kita sekarang hari ini kita sudah berada 26. 26 Rajab sahabat. Jadi kita pun, oh Rajab, Syaban, Ramadan. Kemudian Syawal. Ah. Jadi maksudnya sahabat, dia punya mindset kita terhala ataupun dijuruskan kepada kehidupan beragama. Ah, yang kita duk pakai sekarang ni, dia menjurus kepada ah, events ataupun ah, rutin tahunan kita. Ha, lepas tu kita fikir paling besar cuti sekolah bila. Ha, cuti sekolah ini kita nak pergi melancong ke mana. So kita dah menyimpan dah. Bulan pertama sebelum cuti sekolah tu kita dah bajet dah. Simpan nak pergi melancong lah apa semua sekali sahabat semua. Begitulah minda. Okey jadi sebab itu kita tekankan bahawa kalender, kalender Islam ini kalender yang telah ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran sejak asali lagi. Ya Allah cerita. Sebelum buat langit bumi lagi, Allah dah buat dah kalender-kalender yang kita duk guna kalender Islam ni iaitu bulan-bulan Arab. Jadi untuk ah ni perkara kedua ini untuk menjauhi ha? untuk menjauhi daripada kita terikut-ikut dengan acuan kalender bukan Islam. Jadi sahabat-sahabat telah menetapkan ha, tarikh ataupun lah kita kata. Ah ha? menggezet nah, ha, sejarah Rasul ha? dan juga peristiwa-peristiwa yang baginda lalui itu sebagai tarikh kepada orang Islam. Ha, jadi sahabat pilih ha, benda itu sebagai satu satu cara untuk wada'i tarikh lil muslimin. Hmm? Aduh, ha, letak itu sebagai tarikh kepada orang Islam. Bila tu? sejak zaman Umar al-Khattab. Jadi Umar tukar daripada tarikh aa, berdasarkan penjadualan orang kafir aa, kepada penjadualan berdasarkan hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana dalam Islam hijrah itulah sebenarnya titik penting kepada berubahnya aa, Islam sebagai din. Jadi kalau orang tanya kenapa tahun hijrah sebagai tarikh permulaan Islam. Bulan hijrah kita kata. Kan hijrah tu tahun ke-10. Nah, ini kita jawab sahabat-sahabat ambil daripada tarikh tersebut kerana hijrah itu adalah titik perbezaan, titik perubahan daripada Islam sekadar dakwah kepada Islam sebagai din dan cara hidup sahabat semua. Ha, jadi orang-orang Arab ini Tuan-tuan sekalian. Jadi pada dulu lagi, sejak zaman sebelum Nabi lagi pun, mereka guna hisap pamari Iaitu hitungan bulan, atau takuin bulan. Bukan takuin matahari. Dan berdasarkan pemerhatian mereka, daripada bulan pertama, daripada hari pertama setiap bulan, sampailah hari kedua, sampailah ke apa semua, sampai cukup akhir. Cukup akhir 30. Lalu mereka tengok kepada pergerakan itu. Dan mereka pun bilanglah benda tu sebanyak 12 bulan sebagai setahun. sebab apa? Pusingan kehidupan mereka berdasarkan pusingan kehidupan mereka untuk jumpa semula musim yang sama dia memerlukan 12 bulan. Jadi mereka menghitung pusingan hidup berdasarkan perjalanan 12 bulan yang dikira melihat kepada hari perubahan hari bulan-bulan Ha, dalam setiap hari sehingga 30 hari. Jadi berdasarkan itu mereka dah lama buat Quran pun datang. Quran sebutlah yang kamu buat tu wahai orang Arab yang kamu buat itu sebenarnya iddat asyuhur ha, yang kamu duk bilang bulan-bulan itu tengok tulisan biru ni inna iddat asyuhur indallah rupanya bilangan bulan di sisi Allah ialah isna asyara syahran 12 bulan fi kitabillah. Jadi maknanya Allah Taala dah lama, dengar ya, kita nak bawa contoh begini. Maksudnya sebelum Islam datang, Allah dah Allah Taala dah belentur bentuk manusia ha, Arab ini dibesarkan, diwujud, dibina berasaskan fitrah walaupun wahyu belum ada. Jadi sebab itu sahabat semua oleh kerana nak lahirkan Islam ni dalam bentuk ori dan sempurna dan maknanya tidak tidak terikut-ikut dengan mana-mana dunia maka Allah Taala gersangkan bumi Arab gersangkan bumi Arab sampai pokok kayu pun tak ada sahabat ha ada sikit-sikit lepas tu ada oasis maksudnya nak bina manusia itu secara fitrah biar hidup betul-betul -betul alami dan biar mereka ini besar sebagai sebuah masyarakat dalam keadaan ha, tidak sibuk dengan dunia, tapi mencari siapa Tuhan. Ha, itu, itu sebabnya mereka ini sahabat bangsa jazirah Arab ini boleh menjadi bangsa yang membawa Islam dan fitrah yang suci kepada kita. Ini maksudnya. Jadi Allah Taala bentuk mereka sebagai sebuah masyarakat terasing. Faham ya? Masyarakat terasing. Tak dipengaruhi oleh Rom. Tak dipengaruhi oleh Parsi. Semua tamadun-tamadun besar. Tak sampai ke Makkah. Sampaikan semasa Nabi Ibrahim nak pergi tinggal isteri baginda Siti Hajar dekat situ pun. Makkah hanya ada kiblahnya. Ada tempat tu sahaja tuan-tuan sekalian. Ah, ha? Tempat Kaabah tu. Dan Ibrahim bina balik Kaabah tu sebab dah lama runtuh. Bina balik tuan-tuan sekalian. Kemudian tempat itu dikatakan ha? uh, tempat uh, wadim birai rizi zara'in indah baitikal muharram. Satu lembah. Saya tak buka lah ayat tu tuan-tuan. Nampak <guluh> ke? Bukan mengajar tafsir. Ha, uh, ni kita nak bagi tahu tak ada bur kita tentang surah ni. Satu lembah yang tak ada sen, tak ada tumbuhan. Wadin ghairi zira'in. Satu lembah yang tak ada tumbuhan tuan-tuan. Maksudnya, tak ada manusia Ainda bayitikal Muharram Di sisi rumah Tuhan kau yang maha Mulia itu Jadi, begitu sekali Allah Ta'ala Start bina Islam ini Bermula daripada zaman Nabi Ibrahim Letak Nabi Ismail Hentak kaki, keluar air Zam-zam Dan Siti Hajar Mencari sa'i Mencari air Tak jumpa pun Maksudnya apa yang dilakukan oleh Siti Hajar berasaskan kepada faktor geografi dan rasa-rasa di sana ada air dan bila kita tawaf tu mengalir air mata kita sebab kita rasa be, be, apa ni kita rasa seorang ibu betul-betul nak jaga anak dia dan dia usaha tujuh kali ulang alik ulang alik ha? nak gambarkan habis usaha nak tinggal jauh anak kecil ada jadi tuan-tuan sekalian tak jumpa juga air. Akhir Allah Ta'ala keluarkan air dari bumi. Zam-zam. Hanya kerana hentakkan kaki seorang budak. Cubalah kita fikir. Bagaimana nak bina Islam tu. Allah Ta'ala bermula dari kosong. Bermula dari tauhid. Betul-betul dari Allah Ta'ala. Maka lahirlah. Bani Jurhum selepas itu. Besar sampai menjadi. Ha, bangsa Arab. Dan akhirnya lahirlah. Bani Hashim Ha, sehinggalah datang Nabi SAW. Jadi mereka ni besar dalam keadaan betul-betul tak disentuh. Maka tinggal bawa Islam je kepada mereka. Sahabat, cuba kenangkan. Hargailah Nabi kita Ibrahim AS. Nabi kita Ismail AS. Bagaimana mereka ini dan Siti Hajar berkorban untuk membenar bila Siti Hajar nak ditinggalkan oleh oleh Baginda Ibrahim AS Siti Hajar Pegang kaki Pegang kaki Ibrahim Dan bertanya Allahu amara kabihasa Adakah Allah yang suruh kamu buat begini Nak tinggal aku Yalah kalau kita kira Tuan-tuan sekalian Nak tinggal Siti Hajar di situ Ya Dalam keadaan dia Seorang-seorang diri Dan anak kecil Lalu bila mendengar begitu Ibrahim menjawab Ibrahim kata ya Nabi Ibrahim kata, ya. Maka Siti Hajar akur. Cuba kenangkan pengorbanan Siti Hajar. Menjadi ibu kepada agama ini. Ibu kepada lahirnya bangsa yang akan bawa Islam dalam bentuk yang betul-betul kudus itu. Bila sampai dekat zaman kita, kita senang-senang je. Campur, aduk, bancuh itu, bancuh ini. Jadi sambal tak apa-apa. Ha? Jadi Islam tu seperti sambal tompoyok, ha? sambal belacan, ha? sambal pengi api lah semua sekali. Kok suka kita je nak buat agama ni. Sambal nilai. Jadi sebab itu saya nak pesan. Jangan kita terpengaruh dengan apa nama, keadaan semasa. Sebab saya nak pesan lah, saya nak pesan. Wa'imah mufti kau, ustaz kau, pensyarah kau, apa semua sekali. Sebelum kita nak terima satu-satu pandangan, kita tengok dulu sumber ilmu mereka dan sumber rezeki makanan mereka hari-hari itu datang dari mana? Datang dari mana? Mereka hidup dalam keadaan bagaimana? Tengok dulu mereka makan duit mereka dapat dari mana? Ya, sumber pakaian mereka, makan minum mereka sebab Nabi sebut. Seseorang itu dinilai dalam hadis dengan melihat kepada Ha, makan dia minum dia pakai dia bagaimana dia dulu dibesarkan ha, itu yang mempengaruhi kehidupan sebab itu kalau sahabat nak berhujah nak cenderung kepada seseorang pendapat pendapat seseorang sahabat kena adil ha, jangan kerana bias atau puak nanti kita jadi rosak bila kita rosak dia orang tak tanggungjawab dengan kita kita yang akan berdepan dengan Allah jadi sebab itulah bila manusia zaman jahiliyah tadi hidup dengan takwim bulan tadi dan Allah taala lenturkan mereka hidup secara fitrah ha? cuma tinggal nak masukkan tauhid saja sebab itu dalam ayat ni kalau kita baca Tuhan sebut inna iddat asyhur indallahi isna asyar syahran fi kitabillah dalam kitab Allah yauma khalaqas samawati wal ar. ha jadi kalau kita, kita dah hurai ayat ni sebelum ni jadi kita tak mau ulang lah cuma kita nak bagi tahu ngini tuan-tuan sekalian ini keadaannya kita kena faham sebab itu kita jangan mudah-mudahlah uh, buat main-main jadi sebab itu khalifah Umar bila beliau meletak tarikh Islam tarikh hijri yang bergantung atau tegak di atas uh, perkiraan bulan ini bulan Qamariyah ini, ya maka bila tu bila dia sudah kumpul semua sahabat semua sahabat dia sudah kumpul. Yang ini sejarah lah sikit lebih kepada sejarah. Dia dah kumpul semua sahabat. Dia minta pandangan mereka. Ha? Pada tarikh apa mereka nak buat. Akhir sahabat semua ni bersepakat ini, untuk letak At-Tarikh Al-Hijri. Tarikh Hijrah. Nabi ke Madinah. Ha, sebab apa tu? Itu dia, dia orang buat tu selepas dia ambil kira. Peristiwa-peristiwa besar bermula dengan Kelahiran Nabi Sejak Nabi lahir Lepas tu sejak Nabi dapat wahyu Kemudian sampai kepada tarikh Nabi wafat Mereka kaji semua tu Dalam tempoh Maksudnya tarikh hijri yang kita ada ni Adalah ha, Puncak Didasarkan kepada Waktu puncak Umur Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Bukan kata main pacok bendera macam tu saja. Daripada Nabi lahir, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lahir sampai Nabi kita wafat. Apa peristiwa yang Rasulullah telah lalui? Maka mereka kata tak ada benda yang lebih dahsyat daripada peristiwa hijrah. Kalau nak kira pelik, si Isra' Mi'raj lagi pelik. Kenapa tak ambil peristiwa itu? Sebab itu bukan gambaran kepada din itu urusan Nabi dengan Allah. Gambaran kepada din sebagai cara hidup. Israq Mi'raj bukan cara hidup sahabat. Israq Mi'raj ini adalah mu'jizat yang Allah Ta'ala beri kepada pengorbanan yang kita lalui dalam hidup. Tetapi untuk menggambarkan sejarah. Maknanya takwim-takwim itu perjalanan hidup. Ha? Mentarikhkan perjalanan hidup. Maka tarikh apa yang kita nak dasarkan? sahabat kata kita tengok Rasulullah. Mereka pilih tarikh hijrah seperti saya sebut tadi. Kerana hijrah itu, hijrah itu titik kepada bergeraknya agama. Titik kepada bergeraknya agama sahabat. Ha, daripada sekadar dakwah kepada daulah. Bila daulah, ada hukum. Maka sebab itu, selain daripada lihat kepada sejarah Rasulullah, sahabat juga lihat kepada sejarah umat-umat lain. Ha, jadi, di antara benda paling besar sekali banyak faktor tetapi min ahammiha faktor paling besar buat kalendar Islam ni untuk ahamnya mukhalafatul musyrikin nak cari tarikh yang tak sama dengan orang musyrikin kerana tarikh qamari tadi sebulan sama juga tapi nak start di mana tarikh kita nak start di mana Maka sebab itu tuan-tuan walaupun kita kata ha, ma'al hijrah, ya, ma'al hijrah, tahun hijrah, ada orang tanya, dah kalau kelenda kita ni sempena tahun hijri, kenapa bulan satu, bulan Muharram? Ha, jadi, Muharram safar semua sekali tu sebab dia ikut pusingan haji. Muharram sampai kepada bulan Zulkaedah, Zulhijjah itu pusingan setahun yang telah dilalui oleh bangsa Arab tamadun dia. Mereka dah lalui. Itu pusingan setahun. Dan haji itu ibadat besar. Dan haji itu diiktiraf dalam agama kita. Maka itu sebab jadi kalender itu mula, mula Muharram. Sebab kalau nak kira hijrah, bukan bulan Muharram. Tetapi, dari segi ruh, kenapa buat kalender baru? ah ha? Kalender hijrah. Sedangkan, kenapa start? Maksudnya, Kenapa mula tahun baru Islam? Itu maksud saya. Kenapa mula tahun baru Islam tu daripada peristiwa hijrah? Untuk menyatakan sejak perkiraan orang Islam ni walaupun guna nama ha, kalender lama, bulan sama tetapi perkiraan permulaan tarikh orang Islam sejarah Islam, Islam sebagai agama dia ada jadual dia sendiri, dia ada umur dia sendiri iaitu bermula daripada hijrah Nabi SAW sebab itu kita kena ambil berat soal kalendar ini kena ambil berat jadi sebab tu dalam bab ni kita tengok ramai contohnya kerajaan negeri Kelantan dia letak kalendar Hijrah dulu baru diikuti bersamaan kalendar Masihi begitu juga saya tengok soakhabar khabar isma isma Sahabat-sahabat uh, dari kumpulan Isma, mereka tak letak pun tarikh Masihi, mereka letak pada berita mereka tarikh Hijri saja. Begitu sekali mereka menghayati. Jadi yang baik-baik ni kita kita ambil lah. Uh, kita jangan pulak uh, oh ini bukan geng kita, uh, jangan degil gitu. Uh, kalau kita masih otak macam tu, kita belum tahu sahabat. Jadi yang penting kalau anda hijrah ni nak lawan, nak beza supaya kita berlainan daripada orang musyikin. dan supaya kita nak tunjuk umat kita ni berbeza. Jadi sebab itu kita kena faham. Perkara lain lagi, perkara seluruhnya ialah taklif-taklif yang ada dalam syariat kita Islam ni, dia dia banyak berkait dengan hitungan kalender bulan. Jadi sebab itu dalam Islam, mengikut sunnah yang kita kata muktabar dalam Islam ialah sunnah Qamariyah atau tahun qamari. Jadi tahun-tahun dalam Islam tu tahun Mok qamari lah. dan bulan-bulan pula bulan Qamariyah Jadi sahabat-sahabat semua ini benda yang kita kena tahu. Habis tu bulan bulan syamsiah kita tak mau kira. Kita boleh ambil kira dia dari sudut dia sudah lama ada tetap dan dari sudut kaitan dia dengan uh, perubahan musim. Contohnya panas sejuk, itu kan ada empat musim tu luruh, berbunga itu bolehlah ini musim bunga sebab matahari begini, begini ini musim panas, matahari begini, ini musim sejuk, ini musim luruh tak ada masalah hanya sekadar untuk cuaca jadi kalau kita kira betul-betul sahabat, bulan Syamsiah ni ataupun kalender Syamsiah ni untuk cuaca cuaca, perubahan alam dan sebagainya, itu sahaja Aa, jadi, bukan kita nak play kek, okay. tetapi kita nak tunjuk kenapa nilai kalender Islam tu besar. Aa, jadi, sebab itu sahabat semua, dari apa yang kita bincang sikit lagi tentang kalender ni, hmm, sebenarnya saya dah ingat nak masuk tajuk lain lagi ni, tapi tak sempat. Eh. Hmm, tak apalah, sebab ada nilai juga saya kena sebut ni. Jadi, dari sudut aa, kita tengok taklif-taklif syarat, seperti zakat, puasa, haji, edah dan sebagainya. Kita kena kira dengan kalender. Kalender 30 hari. Tak boleh pakai kalender 31. Kalender 28. Tak boleh. Ha, kita kena kira 29, 30 je bulan Islam ni. Ha, 29, 30. Dia tak ada 28. Tak ada 31. Sahabat semua. Jadi kalau nak kira edah. Dia berkait dengan nafakah. Edah orang bercerai. Selama mana suami nak kena tanggung. Uh, jadi, sebab itu sahabat semua, walaupun kita kata, kita kata apa, kalender syar, kalender matahari, bulan apa, perkiraan takwi matahari itu penting. Tapi kalau kita uh, dah biasa kaitkan musim tu dengan musim apa, kita pun ada Rabi'ul Awal, Rabi'ul Akhir. Apa makna Rabi'ul Rabi'ul itu? Masuk musim bunga. Tengah sekali. Ha, uh, jadi Jumadul aw'ulah Jumadul saniah ha, Daripada perkataan musim kering Apa semua sekali Jadi sahabat-sahabat semua Ini kalau boleh kita Fokus kepada kalender Kalender Islam Dalam pentarihan kita Lagi bagus Dan lagi penting dalam menghitung Pusingan haid ha, Lagi penting dalam menghitung lekatnya benih Sahabat semua Cuba begitu uh, Bila nak hitung lekat benih Dia pakai kalender apa dia pakai kalender matahari ke? Dia pakai kalender bulan. Dia pakai kalender bulan. Lebat baru dia boleh jangka. Dek diu bila? Tuan-tuan sekalian. Jadi tak adil lah. Tak adil lah bila bak nak beranok apa semua baru tanya. Dek diu. Doktor pun pakai kalender 30 hari. Tak pakai 31, 28. Untuk menentukan tarikh beranok atau gitu. Ah jadi sahabat semua. Ha, esok lah kita sambung. Apa nama ni? Tentang munasabah al-kufar. Iaitu Uh, hukum meraihkan perayaan ahli-ahli agama dan menghadiri uh, sebagai perkara ketiga yang saya rasa kita boleh bincang esok. Uh, semoga Allah Ta'ala beri panduan kepada kita untuk kita sedar uh, keadaan ini. Sebarlah sebar kepada seramai mungkin yang boleh. Sahabat semua. Ajaklah sahabat semua. Saya tak tahu apa, apa yang lebih ringan. Inilah yang paling ringan, mudah untuk dipahami. باي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما اللهم اتممنا تقصيرنا في أداء واجباتنا وقضاء أعمالنا اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها مولاها، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم تم لنا بالخير، اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. تقبل اللهم. السلام عليكم وعليكم السلام